Nampaknya permasalahan berkenaan dengan guru di negara ini nampaknya tidak berpenghujung. Walaupun tahun 2022 ini baru menginjak ke bulan Jun, namun ada je isu yang timbul mengenai ini dan terbaru. Uh, guru kontrak yang, dikat yang akan tamat sekitar Jun ini, uh, bulan ini, tidak uh, tidak ada berita sama ada perkhidmatan mereka akan disambung ataupun tidak. Dan ini menjadi satu isu yang, uh, yang hangat diperkatakan. Namun setelah isu ini diangkat uh, di media-media, uh, di akhbar-akhbar, akhirnya Menteri Kanan Pendidikan Datuk Dr. Razie memberi kabar gembira kepada 2,400 uh, guru-guru Kontrak ini uh, untuk diserap ke jawatan tetap, tahniah diucapkan. Uh, tapi apa apa pula nasib? Bagaimana pula dengan nasib? Uh, lebih 2,500 uh, guru-guru kontrak yang lain. Uh, untuk uh, bual besi kali ini, kita bersama dengan uh, dua ahli panel uh, yang merupakan pakar dalam bidang pendidikan insyaAllah. Yang pertama, kita bersama dengan uh, pencarah Jabatan Pengajian Pendidikan Fakulti Pembangunan Manusia Universiti Pendidikan Sultan Idris UPSI Profesor Dr. Abdul Rahim Hamdan. Assalamualaikum Prof. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Salam sejahtera jadi. Ya, sihat Prof ya? Selamat ya. Eh. <laughs> Insyaallah. Dan yang kedua kita bersama dengan Cikgu Wang Hensuan yang merupakan Setiausaha Agung Kesatuan Perkhidmatan Perguruan Kebangsaan NUTP. Apa khabar Cikgu? Khabar baik, Cik Adi. Ya. Dengarnya di Kedah Prof? sekarang. Ya, uh, dia siasat uh, sekarang berada di Kedah. Ya, yeah. um, <laughs> jauh di sana. Di Nasib sebaik dapat bersama secara, kita bersama online lah. Cikgu ya. Yeah, <laughs> yeah, isu yeah. kita kali ini memang agak hangat juga mengenai isu kontrak. Tapi sebelum tu kita nak bersama dengan Prof lah. Uh, boleh tak Prof kongsikan dengan penonton, setiap tahun, berapa ramai jumlah guru yang dikeluarkan ataupun dilahirkan oleh UPSI? Okey, uh, bismillahirrahmanirrahim. Bahagia Cikgu Wong dan juga fungsi uh, kita Encik Adi. Uh, setiap tahun UPSI uh, mengeluarkan lebih kurang uh, antara 4 hingga 5 ribu orang uh, graduan. Yeah. Uh, kami mengeluarkan 4 hingga 5 ribu orang uh, graduan eh, uh, melalui uh, dua pengambilan. Yeah. Setiap tahun kita mengambil dua pengambilan iaitu pada bulan Oktober Iaitu melalui permohonan uh, UPU dan juga uh, di bulan Februari okay. yeah. Jadi pada bulan Oktober pengambilannya adalah lebih ramai berbanding dengan bulan Februari Jadi bila kita himpunkan kedua-dua uh, pengambilan itu uh, uh -huh. Lebih kurang 4,000 hingga 5,000 orang pelajar yang kita kita ambil Dan sampai tempohnya mereka itulah yang akan keluar bergraduan Allah. Oh itu, maksudnya dia berikan 4,000 setiap yeah. tahun 4000 eh. Jadi uh, untuk pengambilan uh, Kota kuota pengambilan pelajar pula di UPSI berapa ramai? Prof. Uh, kita uh, mengikut uh, tahun dan juga setahun tu kita ada dua kali pengambilan dan yeah. kita ada 33 program di hmm. di sini melalui sembilan fakulti dan setiap program tu dia ada unjuran yang tersendiri. Uh, hmm. jadi keseluruhannya Uh, kalau bulan oktober tu lebih kurang dalam 3000 3500 dan bulan februari tu dalam kurang uh, 1500 pengambilannya. Jadi eh uh, kuota tu ataupun unjuran tu lah berdasarkan uh, apa yang telah dibincangkan dan data yang diperoleh daripada KPT dan juga yang di melalui majlis dekan-dekan universiti awam. Yeah. Uh, majlis dekan-dekan pendidikan di universiti awam. Ya, yeah, memang UPSI ni ataupun UPSI satu institusi yang aktif melahirkan warga pendidik. Alhamdulillah. <guluh> Wei, uh, Cikgu Guang, Wang. Cikgu Wang, kita nak tanya mengenai Cikgu kontrak lah kan sebagai seorang yang dekat hmm. dengan warga pendidik. Um, uh, bolehkan uh, Cikgu ceritakan atau explain sikit apakah dimaksudkan dengan guru kontrak tu? Sebab mungkin saya pun sendiri tak jelas apakah guru kontrak tu sebenarnya. Uh, kita kita lihat guru kontrak ini bermaksudnya guru sementara yang dilantik dan mereka tidak mempunyai perkhidmatan secara tetap maksudnya dalam tempoh tertentu lah sebagai contohnya kita ada guru interim nah uh -huh. yang baru ni yang terlibat dengan bahasa Inggeris dan guru sandaran serta guru ganti kalau guru gantinya dah tempohnya lebih-lebih pendek mungkin ah uh, satu bulan dua bulan tiga-tiga bulan uh -huh. uh, mereka mereka ini berkhidmat secara kontrak dalam sesuatu tempoh perkhidmatan mereka dan mungkin akan disambung dari semasa ke semasa mengikut butukan yang diputuskan oleh pihak kerajaan. Hmm. Dalam kerajaan kita juga terdapat dua jenis kontrak, Iaitu contract of service yang kita katakan COS yang ni ini nih, 2,556 orang yang dilantik secara COS. Dan satu jenis lagi ialah contract of uh, sorry contract for service CFS. Hmm. Uh, di mana uh, apa beza di antara dua ini? COS ni dia menggunakan pakai skim perkhidmatan. Dia ada grade dia, dia ada kadar gaji dia segala sebagainya yang tetapkan dalam perkhidmatan awam. Tetapi bagi jenis C FS ni iaitu contract for service ini dia tidak menggunakan pakai skim perkhidmatan awam. So grade jawatan dan kadar gaji mereka adalah sebagaimana yang tetapkan oleh uh, agreement antara dua pihak lah, hmm. uh, itu beza dia. Ya biasanya berapa lama tempo jadi guru kontrak ni? Prof? Biasanya uh, dua tahun biasanya. Dua tahun-tahun biasanya. Eh? Hmm. Dan uh, kemudian akan biasanya akan diserap ataupun boleh tidak diserap? Ah, ya, yeah. begitulah. Dia dia kalau nak serap secara tetap dia ada syarat-syaratnya. Jadi hmm. so, mungkin dia, dia kena ada izazah. Ya, Izzazah tu macam ya. apa lesson pro lah, Profesional lah. Dan dia mesti dilulus interview oleh SPP. baru hmm. Depan, boleh dilantik secara tetap. Yeah. Dia ada kriteria-kriteria tertentu lah. Jadi, Jadi anda ya. uh, jadi adanya Prof. Prof, uh, pada pendapat Prof sendiri, mengapa guru kontrak yang tidak diserap atau disambung kontrak menjadi masalah setiap tahun? Kenapa setiap tahun masalah ini timbul? Prof. <laughs> uh, <guluh> saya rasa Uh, guru kontrak yang dilantik ini adalah berdasarkan keperluan KPM. Okey. Jadi KPM mempunyai data-data yang tertentu uh, mengikut keperluan-keperluan uh, yang dirasakan mereka memerlukan guru-guru kontrak. Terutamanya bagi memenuhi uh, bidang kritikal. Okey, bidang kritikal yang tertentu seperti bahasa Inggeris, bahasa muda, sejarah, aktiviti dan sebagainya. Hmm. Jadi uh, saya rasa mereka yang dilantik sebagai guru kontrak ni sudah memahami uh, term kontrak yang telah dipersetujui yang telah ditandatangani dan hmm. mereka sedar tempoh masa mereka itu adalah bergantung kepada tawaran jawatan kontrak yang telah diberikan oleh mereka. Seperti mana yang Cikgu Wong katakan tu guru kontrak ni ada pelbagai jenis. Eh? Hmm. Mengikut uh, keperluan dan mengikut kesesuaian yang, yang, yang berkaitan lah. Okay? Dan uh, kita perlukan guru-guru kualiti -guru teknik ini kerana memang berlakunya kekurangan guru dalam bidang-bidang disiplin tertentu berlaku juga proses persaraan guru sama ada guru itu bersara pilihan ataupun bersara wajib jadi kekosongan-kekosongan ini perlu dipenuhi dalam tempoh masa yang tertentu sebelum graduan-graduan yang, ber, yang berkaitan daripada institusi awam, graduan pendidikan Okay. Uh, keluar uh, untuk memenuhi uh, jawatan yang berkaitan. Ya, yeah, Prof. Uh, seperti Prof kata tadi, uh, guru uh, kontrak ini bagi menampung kekurangan guru. Dan kita yeah. tahu isu kekurangan guru ni memang kalau kita baca ramai yang mengutarakan masalah ini. Tapi kenapa setiap tahun akan berlaku masalah guru kontrak yang tak diserap seolah-olah macam dah penuh? Sepatutnya lagi kalau kita fikir secara logik, lagi banyak kekosongan, lagi lah yang akan diserap kan. Kenapa ni berlaku, Prof? Dia dia uh, mengikut keadaan dan situasi, ya. Eh? Hmm. Dia kadang-kadang uh, kita lihat bahawa di setiap uh, sekolah itu keperluan gurunya adalah berbeza. Kekosongan hmm. itu adalah berbeza. Hmm. Jadi uh, untuk memenuhi kekosongan-kekosongan tersebut, kelayakan-kelayakan guru konsep yang berkaitan juga diambil kira. Uh, jadi dalam tempoh macam tu mungkin a uh, timbul lah isu guru-guru kontrak yang tidak sambung yang tidak di diperbaharui kontraknya dan sebagainya. Walau bagaimanapun, okay, uh, saya rasa pihak KPM uh, melihat perkara ini secara serius untuk uh, menampung kekurangan-kekurangan yang tertentu uh, berdasarkan bidang-bidang yang yang telah saya nyatakan tadi lah. Uh, yeah. berdasarkan keperluan kritikal. Okay? Yeah. Uh, jadi dan kita pun dah sedia maklum bahawa bila ada keresahan yang sedemikian rupa dan dia di, di, disebarkan dengan media massa dan sebagainya mm. dan pihak yang berkaitan nak mengambil tindakan untuk membantu mm. guru, guru yang berkaitan ini. Yeah. Uh, bagi cikgu, cikgu Wang sendiri, bagi pihak NDTP mungkin ada data berapa ramai guru kontrak di Malaysia ni? Masa uh, kita, Ya, data yang kita boleh daripada hasil saya saya terbaca di di, di parlimen lah. Data yang kontrak ini yang ada sekarang ialah seramai 2506. Itu ialah yang dilantik secara COS. Yang yang baru dihangat-hangatkan kenapa kontrak mereka masih tak disambung. Kita sebelum ini kita lihat banyak banyak aduan telah kita terima daripada bapa mereka ataupun mereka sendiri, ibu mereka yang telefon kita bertalu-talu, tamu serang kita melalui email. Kita ucap terima kasihlah kepada Yang Berhormat, Yang Berhormat Menteri Menteri Kanan Pendidikan yang telah bagi apa kira kata berita yang baik kepada mereka dan mereka dijanjikan untuk dilantik ataupun diserap lah secara tetap. Tetapi bukan semuanya lah. Sebab hmm. uh, untuk makluman mereka ini juga telah apa kita katakan sedang menjalani ya, khusus uh, intisas tersebut di mana mereka bayar sendiri yuran ya dengan kata silap saya RM4,854 uh, ringgit ya, untuk uh, tiga semester yang dibuat dalam tiga tahun. So dalam tempoh ini kalau mereka telah berjaya selepas itu mereka akan pergi ke satu kursus yang uh, pendek yang dinamakan Bina Insan Guru Uh, di dalam situ mereka akan cerita apa yang cikgu boleh buat apa yang cikgu tak boleh buat do and don't lah sebagai etika guru dan selepas itu di interview di interview oleh SPP maka mereka akan dilantik ya yeah? dan mereka akan diserap dalam kota kata kota yang one off tersebutlah yang 18702 tersebut mereka akan diserap uh, uh ke sana ya yeah? Uh, kita pun di banyak forum, banyak diakabat, kenyataan uh, Kita pun ucap terima kasih kepada kementerian Terutama sekali Menteri Kanan Pendidikan yeah. Yang mampu uh, Sebelum ini kita tak nampak Yang dibuat on off secara-secara ni 18,702 orang guru Ini satu angka yang sangat besar ya. Yeah. Tentu sekali Kalau dapat dipenuhi semua Tentu sekali beban guru itu dapat di di dikurangkan Ya, yeah. Itu satu langkah yang memang kita puji kepada yeah. pihak government kerana kira uh, mendengar ritihan ataupun luahan guru-guru dan dengan buktinya dengan pengambilan 2400 uh, penyerapan guru uh, uh, guru kontrak kepada guru uh, tetap alhamdulillah uh, jadi uh, prof adakah jelah um, kita tahu walaupun uh, ada penyerapan tapi tak semua dapat kan dan kadang-kadang nasib tu orang kata sama-sama <laughs> Jadi adakah ini menyebabkan ramai yang tak, ada yang pihak tak minat jadi guru? Semua sebab apa? Jadi guru kontrak? Sampai bila kan? Bila tu boleh masuk jadi guru tetap? <laughs> <laughs> dia, dia uh, macam ginilah. Uh, bila dia telah uh, diterima untuk menjadi guru kontrak dalam tempoh tertentu, proses penilaian prestasi itu berlaku yeah. uh, di di pihak sekolah. Jadi mungkin ada di antara guru yang dilantik itu tidak menunjukkan prestasi yang baik dan sebagainya bergantung kepada penilaian pihak sekolah. Jadi ini adalah antara perkara yang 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 dilaksanakan untuk menentukan kualiti guru itu, politik guru yang diambil tu walaupun secara kontrak tetapi dia dapat memenuhi ruang uh, tertentu untuk memberikan a uh, pembelajaran yang bersesuaian dan baik kepada pelajar-pelajar atau anak didik dia. Okay? Hmm. Uh, saya rasa tak timbul tentang minat bila dia menganggap ia sebagai satu kerjaya, minat itu kesungguhan itu akan datang uh, secara sendirinya kerana itulah uh, bidang yang akan diceburinya. Di Oleh itu, kita rasakan walaupun dia dilantik secara kontrak dan sebagainya, dia harus me mempersembahkan pun melaksanakan tugasnya dengan penuh dedikasi dan penuh tanggungjawab supaya elemen-elemen inilah yang akan menunjukkan bahawa mereka ini wajar untuk diambil dan diserapkan sebagai guru guru kontrak Ya okay. yeah. Dari segi motivasi mereka boleh baca tak? Jaga wang Kalau jaga-jaga kontrak ni, motivasi dia tu macam mana? Mungkin lebih semangat sebab nak membuktikan dia boleh menjadi seorang guru tetap? <laughs> <tuk> dia kita lihat kumpulan ni memang mempunyai semangat yang tinggi lah Kontrak ini mereka telah diposting di banyak tempat yang yang terpencil Sabah Sarawak di mana guru-guru kita ni uh, terutama di lah, kalau diposting ke Sabah Sarawak ini uh, rasanya menangis <laughs> nak, nak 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 mengharungi sungai lah bukit lah dengan lumpur tu jadi adalah menjadi satu keseksaan bagi guru-guru semenanjung ke sana ya itu bagi uh, prof sejak, sejak ini sejauh mana UPSI Uh, melahirkan guru yang cukup dan berperanan menyelesaikan masalah uh, masalah ini kekurangan guru dan sebagainya dan uh, solusi adakah guru-guru konten ini Sebenarnya satu uh, solusi yang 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 efektif untuk menyelesaikan masalah kekurangan guru guru kontrak ni dia membantu membantu hmm. mengisi kelompongan yang ada ataupun ruang yang ada eh dari semasa ke semasa kerana Uh, tempoh kursus keguruan yang dilaksanakan di, di universiti itu dia memakan masa tertentu dan keluarannya itu lah mengikut tempoh masa tertentu juga. Okay. Mm -hmm. Jadi kalau di di UPSI ni ya, yeah, kita memastikan bahawa pelajar ni cemerlang secara holistik eh. Yeah. Jadi bakal guru daripada UPSI ni bukan sahaja cemerlang dalam bidang akademik tetapi mm -hmm. cemerlang juga dalam segi kurikulum, sahsiah dan bersifat global. Uh, kami di sini menghantar, eh, menghantar guru-guru kami menjalani latihan mengajar bukan sahaja di sekolah-sekolah di bawah Kementerian. Eh, okay, kami hmm. juga menghantar mereka menjalani latihan di institusi-institusi institusi atau Kementerian lain yang mempunyai sekolah di Negeri hmm. ataupun juga di sekolah-sekolah swasta. Malah hmm. ada juga yang kami hantar menjalinkan latihan mengajar ini di luar negara, eh, okay. hmm. uh, sama ada di Indonesia ataupun di Singapura dan sebagainya. Dan uh, kami juga uh, melihat bahawa pasaran perguruan sekarang ini dah merupakan pasaran terbuka. Jadi bila proses keboleh pasaran pelajar itu Ataupun keboleh pasaran graduan itu adalah satu isu yang penting sekarang ini. Jadi seharusnya dan sewajarnya kita membekalkan segala bentuk uh, ilmu yang berkaitan uh, sama ada dalam bentuk uh, entrepreneurship, menguasai okay, bahasa ketiga. Okay, ataupun kita menjalankan program-program keusahawanan ataupun uh, program ICET, uh, iaitu Student Exchange, sebagai untuk membekalkan guru-guru ini supaya bila mereka keluar nanti mereka akan menjadi seseorang guru yang punya keupayaan, hmm. eh, keupayaan yang tinggi, kemahiran yang tinggi, uh, dan menguasai uh, konsep keguruan itu supaya mereka dapat memberikan khidmat yang baik dan cemerlang kepada uh, generasi akan datang. Ya. Eh? Itu yang penting insyaAllah. Cikgu Wang, uh, saya nak tanya juga kita tahu semua harapan guru-guru kontrak ini adalah untuk diserapkan. Jadi mungkin boleh lebih jelaskan lebih terperinci lah apa kriteria yang diperlukan yang supaya mereka uh, boleh kata peluang tu cerah untuk jadi guru tetap. Yeah. Okay, uh, Okey, dia kita balik kepada guru-guru kontrak ini. Memang mereka di antara mereka mereka sudah ada ijazah. Kedazan. Tetapi mereka tidak ada yang apa yang kita kata kelayakan intisaf yang diiktiraf. Contohnya CJ CJ perguruan ataupun sekarang kita panggil diploma perguruan. Mereka tak ada ini. Sebab itu mereka perlu menjalani latihan tersebut yang, yang tadi yang saya nyatakan yang tiga semester ini. dalam yang khusus ini mereka buat dalam masa cuti ataupun kita gunakan apa KDC khusus dalam cuti. Uh, semasa, semasa cuti mereka akan pergi ke latihan tersebut. Dan tentu sekali dalam dalam diploma ini dalam dalam tempoh tersebut mereka diajar berbagai-bagai multitasking lah, uh, metodologi, pedagogi semua lah. Uh, kalau mereka dah lulus benda itu, uh, dah tamat tempo, dah lulus, maka akan pergi ke yang saya kata tadi, benda insan guru. Kemudian mereka akan diinterview oleh SPP suruhan perkhidmatan pendidikan kalau mereka dah lulus itu semua maka dia akan dilantik secara sah maka yeah. mereka akan masuk di uh, untuk kumpulan ini dia akan masuk grade uh, 41 lah hmm. uh, kalau ada yang setengah tu kalau mereka buat apa off camp ke apa mereka akan uh, masuk di grade DG42 yeah. uh. Dan kepada uh, kepada yang tak berjaya lah, kira yang tak diserap, tak berjaya diserap. Jadi apa apa, apa nasihat uh, cikgu kepada mereka? kepada yang, yang walaupun mereka mungkin mereka tercecer uh, mungkin dalam interview ke tercecer di situ, saya rasa kita tidak ada masalah. Sebab dah dalam dua, dua tahun itu banyak pengalaman yang mereka dah ada. Dan kebolehan dia melalui. Ya. Yeah. Cara nak mengajar mendidik murid itu adalah datang daripada pengalaman. Bukan kata teori semata-mata. So dengan pengalaman mereka yang ada, kita pun berharap kementerian masih bagi peluang kepada mereka. Bagilah mereka kontrak lagi. ya Dan latih mereka sehingga mereka betul-betul berkelayakan. Itu harapan kita lah. Ya, Sebab bukan senang lah nak cari kumpulan-kumpulan yang ini yang kebanyakan ada di Sabah Sarawak. Ya. Jadi uh, bagi Prof lah. Prof, uh, pandangan Prof, perlukah mereka yang tidak diserap ini beri peluang? Sebab kita dah kurang guru sekarang ni. Eh? Jadi mungkin ada peluang kedua buat mereka yang tak diserap? Uh, dia bergantung kepada keperluan kementerian hmm. dan bergantung kepada prestasi yang mereka tunjukkan. Walau bagaimanapun saya rasa guru-guru kontrak ni dia dalam tempoh tertentu dia telah menimbul pengalaman. Okay. Hmm. Uh, yang menjadi, bukan menjadi isu lah pada pandangan kacamata guru kontrak ini mereka nak berkhidmat di dalam kementerian. Uh, sedangkan mereka boleh juga berkhidmat di institusi-institusi pendidikan swasta. Yeah. Jadi pengalaman mereka di kementerian sebagai guru kontrak ini boleh juga digunakan sebagai sandaran untuk mereka uh, meluaskan uh, bidang ataupun menceburi bidang pendidikan di institusi pendidikan swasta. Ha, okay. jadi peluang tu ada sebenarnya, peluang tu ada. Jadi dengan CV ataupun dengan rekomendasi daripada pihak-pihak perkataan saya rasa kejayaan pendidikan ni bukan hanya setakat di kementerian sahaja, kementerian pendidikan. Tapi juga di institusi swasta yang ada di sekalian kita. Kita sekarang ni banyak institusi swasta yang memerlukan uh, pendidik juga. Ha, itu, yeah. itu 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 pandangan saya lah. Peluang tu ada. Kalau okay. bagaimanapun, uh, ialah berkhidmat di, di kementerian ni lah satu peluang yang amat baik lah. Betul ha. dia ada 2 tahun berkhidmat sebagai ada pengalaman kan Pengalaman tu berharga 2 yeah. tahun tu tempoh yang lama yeah. Yang cukup untuk melahirkan hmm. seorang guru yang berkaliber insyaAllah Tapi kalau rezeki tak ada Mungkin ada di tempat lain Di sekolah-sekolah swas swasta mungkin Insyaallah. Eh? <laughs> Jadi kita sebenarnya dah dana sampai ke penghujung juga, penghujung program juga. Eh? Sejak <laughs> masa berlalu. Tapi kita nak, jelah uh, kita tahu masalah ni uh, isu guru-guru uh, kontrak ni uh, memerlukan semangat kepada mereka untuk memastikan mereka terus uh, kekal. Jadi mungkin apa nasihat uh, cikgu cikgu? C kepada guru-guru kontrak yang telah yang berjaya diserap. Uh, dah berjaya diserap ni? selama ni mungkin uh, guru kontrak sekarang ni dah dah berjaya diserap 2400 yang diserap baru-baru ni mungkin apa nasihat uh, cikgu kepada mereka uh, dan pertama kita cak tanya lah yang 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 dah dapat diserap kan walaupun surat secara rasmi saya tak keluar lagi hmm. kalau mereka dah ada diserap kita menyuruhlah uh, lihat ke kepada kod-kod etika sebagai sebagai seorang atau guru itu penting sebab kita lihat sekarang di sosial media sekarang ini banyak komen-komen yang kita rasa tak sepatut di dikeluarkan oleh seorang guru itu it do, do and don itu penting ya? ya untuk menjaga etika uh, perguruan ini supaya bidang ini dihormati oleh semua lapisan guru it, hmm. itu yang nasihat kita kepada mereka mereka supaya mereka lebih berdedikasi sebab kita tahu guru-guru muda ini I, kemahiran ICT mereka ni uh, adalah lebih-lebih apa tinggi berbanding dengan guru-guru yang senior. Guru-guru yang senior ni kemampuan ICT mereka ada lah kalau banding dengan guru, -guru muda ni dengan dengan hmm. apa dengan canggih semua. Nah. Sekarang ramai cikgu-cikgu yang senior dia dia nak bersara awal sebab uh, hmm. kemahiran ICT mereka kurang sikit. Yeah. mereka menempuh berbagai apa tak boleh selesai tak, tak ada handle lah susah nak sure. adapt sekali kan ha, susah nak adapt yeah. so kita berharap guru-guru muda ini mungkin yeah. dia ada dia punya cara dia inovatif dia yang lain untuk menarik yeah. ya menarik minat murid-murid zaman sekarang ni murid-murid zaman sekarang tak serupa dengan murid-murid zaman dahulu mm. kaedah dia sudah dah semakin berubah guru-guru mm. yang muda ini saya rasa mereka boleh handle lah handle murid-murid yang yang zaman sekarang. Ya, yeah, saya tertarik nah, perkataan ialah. etika tadi yang yang cikgu bercakap. kita tahu lah bila timbul satu isu yang guru mungkin uh, yang guru-guru kontrak tadi serap ada yang meluahkan di media sosial. Hmm. Dan adakah itu uh, melanggar etika? Mungkin prof atau cikgu <laughs> kita mungkin tengok tengoklah luahan kita tengok luahan itu bagaimana. Yeah. Adakah luahan itu berbentuk positif ataupun luahan yang berbentuk uh, negatif. Yeah. Uh, seharusnya kalau dah diisrakkan dan sebagainya, seharusnya uh, dikeluarkan kata-kata lohan yang berbentuk positiflah. Uh, yeah. tentang bagaimana dia boleh dapat, diambil dan sebagainya sebagai menjadi dorongan dan rujukan kepada orang lain. Ah uh, ya, saya setuju pandangan Prof. Prof itulah. Mungkin kalau tak berjaya di sini ada tempat lain, contohnya swasta yeah. kan. Hmm. Atau pergi luar negara, macam-macam ya, tempat rezeki ada di mana-mana tak perlulah kita hantam secara yeah. negatif. <laughs> uh, itu melambangkan kita punya apa nilai moral kita ataupun nilai peribadi kita tak baiklah. Uh, so hmm. sebagai bakal guru ke guruka tak sepatutnya buat komen-komen yang apa kita kata tak masuk akal kan Men yeah. menjatuhkan maruah orang lain di Facebook ke di Twitter apa, ataupun di media sosial sesu lain. Hmm. Kita pun ada ada kita kita berbincang dengan kementerian Yeah. Kalau guru-guru ini dia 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 tak dia tak behave lah di di, di social media mereka patut uh, dia ambil tindakan terdetik cause later macam tu. Ya, sekiranya tidak menjaga etika ataupun mungkinlah komen-komen yang begitu kira melanggar etika mungkin boleh dikenakan tindakan dan kalau contoh dia dia meluahkan perasaan secara negatif mungkin itu akan mengurangkan lagi potensi untuk mereka diserap ya oh ya baik alhamdulillah kita dah dah sampai ke penghujung program jadi mungkin kata-kata akhir daripada dari prof ya okey saya mengucapkan tahniah kepada guru-guru Kontrak yang telah berjaya diserap yang tidak berjaya itu insyaAllah cuba lagi ada rezeki dan kita perlu ingat bahawa berjaya itu uh, bermaksud uh, kita ini telah memberikan tahap prestasi yang diperakukan. Ada kualiti okay? dan kita boleh meneruskan kejayaan itu sebagai seorang guru. Yang tidak berjaya itu bukan bermaksud tidak ada kualiti dan sebagainya. Mungkin ada kekurangan-kekurangan uh, tertentu -kekurangan yang perlu ditampung, yang perlu diperbaiki dengan penuh tanggungjawab dan sebagainya. Kejaya sebagai seorang guru ni lah ia memberi cahaya kehidupan pada saya lah memberi cahaya kehidupan, kehidupan masa hadapan pada pelajar-pelajarnya. Jadi tanpa ada guru dengan bekalan-bekalan ilmu tertentu, pelajar ni tidak ada hala tuju untuk ke mana. Itu dikatakan kehidupan, kehidupan masa, hadapan Jadi guru bertanggungjawab untuk melaksanakan tugasnya dengan baik, berkesan, penuh etika dan sebagainya untuk mencapai uh, matlamat dan tujuan terutamanya seperti mana yang terkandung dalam falsafah pendidikan negara. Ya, hmm. itu saja. Terima kasih. Itu. Mungkin kepada cikgu? Uh, kita, kita lihat dalam keadaan ekonomi yang tidak menentu ni. Okay, dan dalam masa yang sama, kalau guru kontrak ini dapat tawaran secara tetap, kita cakap taniah Ambil peluang ini sebaik-baiknya sebab kerja sebagai guru ni bukan satu kerja kerja yang senang, ya satu kerja yang murni. Kamu kena kerja bukan 8 jam, dia baca pejabat. -be Sebenarnya dia kerja sampai larut malam. Kamu berkena bersedia menghadapi cabar-cabar seperti itu. Tentu sekali harapan yang sangat tinggi terletak kepada ibu bapa atau masyarakat, meletak harapan yang sangat tinggi kepada cikgu-cikgu supaya dapat mendidik anak-anak mereka ke arah yang baik mereka nak mereka anak mereka mencapai akademik yang baik, akhlak yang baik ataupun jasmani, emosi, rohani, intelek dia semua nanti top. Itu harapan yang sangat, -sangat tinggi daripada masyarakat terhadap guru. Uh, tetapi kita lihat uh, kadang-kadang cikgu-cikgu ni tak cukup tangan lah. Tak cukup hmm. tangan untuk untuk melaksanakan tugas yang <laughs> begitu berat. Yeah. Walau macam mana pun, hmm. kita nasihatkan guru kontrak ini sabar, tabah, dan buat sebaik mungkin untuk mencapai apa harapan masyarakat ibu bapa dan negara kita untuk membina insan yang baik dan supaya negara kita akan lebih maju lagi. Ya, itu saja. Baik, terima kasih Cikgu Wang Heng Suan dan terima kasih kepada Profesor Dr. Abdul Rahim Hamdan kerana bersama dengan Bual Besari pada hari ini. Terima kasih ucapkan. Semoga perbincangan kita ini memberi manfaat kepada ramai guru-guru di luar sana sama ada guru kontrak maupun guru-guru tetap. Baik, terima kasih. Assalamualaikum Prof dan salam sejahtera. Cikgu. Terima kasih. Terima kasih. Terima, lagi. terima, kasih. terima kasih Prof. Okay. Ya, jumpa lagi nanti. Terima Baik, itu dia perkongsian daripada dua tokoh pendidikan kita. Uh, memang senior-senior kita, senior-senior guru-guru yang memberikan nasihat yang cukup berguna. Kepada guru-guru uh, kontrak yang masih lagi guru kontrak, jangan berputus asa, jaga etika dan ketahuilah uh, kerja kerjaya anda juga adalah kerjaya yang dihargai. Uh, dan ada rezeki dapat diserap menjadi guru tetap. Kepada yang mungkin tidak berjaya, itu bukan pengakhir. Uh, ialah satu perubahan baru Banyak lagi peluang di luar sana Sebagai contoh Di sekolah-sekolah swasta Juga ada peluang Ataupun di luar negara Masih ada lagi peluang Sekiranya anda cintakan profesion sebagai guru InsyaAllah anda tidak akan Berputus asa Baik Dapat itu saja uh, Seri Buat Bestari Pada hari ini uh, Saya Adekmat Syahrum Jangan lupa uh, Like, follow dan subscribe Semua platform Sina Bestari Kita jumpa lagi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh